Mesyuarat hari ini juga memutuskan untuk mengadakan dasar mengenai membincang mengenai dasar pemberian hadiah kepada anggota pentadbiran awam dan anggota pentadbiran. Pada masa sekarang ini hanya memberi fokus kepada penjawat awam. Perdana Menteri juga telah mengarahkan supaya jabatan pada menteri mengadakan polisi tidak menerima hadiah. Kalau di sini ada sesiapa nak bagi hadiah kepada saya, saya takut kepada Tan Sri, saya tak akan terima. Tetapi boleh bagi bunga, boleh bagi makanan, boleh bagi buah. Tetapi tak lebih daripada itu. Kita tolak semua kereta dan sebagainya, tak boleh bagi. Itu diputuskan. Untuk pegawai tinggi juga demikian. Tak boleh terima sebarang hadiah. Sesiapa yang memberi hadiah, bukan saja si penerima yang salah, orang yang memberi hadiah juga bersalah.